أمين وصلاة وسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وصلت والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقلة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا فتوه العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Syukur kita kepada Allah SWT Atas nikmat kurniaan Allah Pada kita yang tidak terhingga dapat kita bertemu pada pagi ini Saya dihormati Datin Raja Hanaliza Selaku pengurusi RH Center Dan begitu juga Kepada seluruh kru-krunya sebut kru tu macam petugas kan kita sebut pembantu-pembantunya untuk menjayakan program yang disebut program keagamaan ya ke arah kecemerlangan uh, ibadah dalam kehidupan kita ya kita panggil program keagamaan Allah ya dan seluruh para hadirin muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian ya pertama-tamanya kita merofokkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana mengizinkan kita bertemu pada pada malam pagi ini ya biasa kita bertemu malam pagi ya pada pagi Sabtu yang istiqamah secara berterusan mungkin tuan-tuan di sana beranggapan apa nak mencari ilmu. Jadi kena usaha ya habiskan sedikit masa, habiskan sedikit kita punya tenaga kita untuk sama-sama kita melapangkan eh, masa untuk mencari ilmu. Ilmu tidak datang dengan begitu mudah kecuali kita usaha untuk mencarinya. Terutamanya ilmu-ilmu asas ya, asas bacaan Al-Quran ilmu asas dalam ibadah khususnya ibadah solat ibadah bab ibadah bab apa lagi dalam bab-bab yang yang penting ya dalam kehidupan perlu kita buat persediaan ya perlu buat kita belajar sedikit sebanyak kerana ia membantu melengkapkan kesempurnaan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah ya jadi pada pagi ini, tanpa kita melengahkan masa, kita mulakan dulu dengan bacaan umul kitab Al-Fatihah. A'udhu Billahi Minash Shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله سندوان على كتاب Mula-mula mudah-mudahanlah ya, dengan program kita yang dimulakan dengan Fatihatul Kitab ataupun disebut Sabul Masani ataupun disebut juga apa apa pembukaan majlis ya ataupun pembukaan kitab. Jadi mudah-mudahan Allah memberkati pertemuan kita daripada awal sehingga akhirnya insya-Allah. Jadi seterusnya para hadirin muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, mungkin ada lagi sahabat-sahabat kita yang sedang usaha nak apa masuk majlis kita dan saya sebelum ke perbincangan berikutnya saya mohon maaf ya. minggu lepas atas urusan-urusan keluarga eh, tentang apa vaksin anak-anak nak sekolah ya jadi agak kesibukan sibuk sikit jadi belum selesai lagi pun namun kita tak apalah luang masa di hari-hari yang lain insya-Allah. Semoga Allah Taala mudahkan segala urusan dunia kita insya-Allah. Baik pada pagi ini sebelum kita teruskan, saya nak jugalah tuan-tuan gunakan sikit suara ya. Nah ya sebab sebab di sekarang ni saya seorang je bercakap Jadi sekarang ni tuan-tuan guna suara dengan kita mukadimah pada pagi ini dengan nasyid kalamun qadimul la yumallu sam'uhu supaya kita ada interaksi juga ya walaupun dengan kaedah nasyid tausyih taranum bayati jadi tuan-tuan adalah pergerakan ada ya tidaklah tepu duduk setempat dengar saya cakap kan ada kongsi-kongsi bersama insyaallah kita tengok lagi kita cuba kongsi kalamun qadimul la yumallu sam'uhu ya tuan-tuan boleh ikut saya dan kita pakat-pakat uh, -pakat. nasyid kalam muqaddim ini iaitu tausyih taranum bayati boleh ya sebagai pembuka suara buka majlis dan di situ juga ada kalam doanya ya kalam qadim la yumanu sama'u تنزع عن قول وافع لولياته كلام قديم لا يمل سماعه تنزه مولى و في علي به أشتفي من كل داء قلبي عند جلي وحيراتي وحيراتي فيا ربي ما تعني بي سر ونور بي قلبي وسمعي ومقلاتي ومقلاتي وسائل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي والآلي والصحابات الصحابات كلام قديم لا يُسمع سماعه كلام Okay, uliual uh, lagu kedua kita ambil versi uh, sikit ya boleh ya sebelum so, kita share sikit screen okay, so, uh, kita versi muzik sikit untuk beri semangat kepada ya, tuan-tuan -tuan, musim sekarang ni musim kebetulan betul pula musim apa Rabiul Awal ya, Rabi eh Rabiul Awal Itu satu Rabiul Awal semalam banyak dah mula sekolah-sekolah masjid-masjid mula bercerita tentang sambutan hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi kita bukanlah mengadeng perkara yang tiada bererti melakukan perkara bid'ah ah yang merosakkan namun sebagaimana kata Syekh Nuruddin Al Marbu Al Banjari dia mengatakan ya kita menolak kata-kata orang yang mengatakan lebih baik kita menyambut sambutan Maulidur Rasul ya daripada lebih baik kita menyambut sambutan Maulidur Rasul berbanding orang yang mengatakan lebih baik kita berada di Hak Rock Cafe. Ah ha, ya daripada menyambut perarakan Maulidur Rasul kata Syekh Nuruddin kalau mereka bercakap atas nak menghina Rasulullah nak menyamakan pergi hak kafir itu lebih baik berbanding kita berselawat berarak ramai-ramai yang Nabi tak buat maka boleh jatuh kufur bagi orang yang bercakap begitu ya? kerana mereka menghina orang yang sedang memuji Nabi ya di dalam hal itu atas kesedaran bersama maka kita ambil kesempatan pada pagi ini insya-Allah untuk kita bersolawat ke atas junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kita kita tengok dalam versi Music sikit ya pada pagi ini insya-Allah eh okay, kita tengok. Okey, kita tengok di sini. eh tolong boleh ikut ya. It's Lazada's 1010 Naga Sale. Collect your Lazada bonus daily. Great Yeah, Line the over here. The discounts. The more you collect, the more you shop, the more you save. It's simple. It's the truth. احسن منك لم تر قط عين واجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرا من كل عين كأنك قد خلقت كما تشاء صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا You. <laughs> rangsangan kepada semangat kita bersalawat ya sebagaimana dalam maksud daripada daripada apa, syair tadi bersalawatlah kalian ke atas sebaik-baik manusia makhluk yang terpilih cantiknya ibarat bulan penuh sempurna yakni bulan purnama bersalawatlah kalian ke atasnya dan berikan salam agar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan syafaat kepada kita pada hari yang penuh kesesakan yang ada hari kiamat. Ya. Wahai diri, bahagialah dengan pertemuan ini. Wahai mata, tenanglah. Wahai mata-mata kami, inilah dia kecantikan seorang yang terpilih. Yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cahaya-cahayanya muncul memancar untuk kita. Khabar gembira untuk kita kerana kita mencapai cita-cita, hilanglah kesusahan, sempurnalah kebahagiaan dan masa itu telah menyempurnakan janjinya dan khabar gembira itu memancar ke atas kita. Selawatlah ke atasnya sentiasa pada setiap masa wahai Tuhan kami dan ke atasnya yang ni keluarganya dan para sahabatnya mereka ahli kefahaman ilmu dan kesempurnaan Berselawatlah kalian ke atasnya yang ni sebaik-baik manusia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terpilih cantik ibarat bulan penuh bulan purnama Berselawat kalian ke atas ke atasnya dan berikan salam agar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberi syafaat syafaatkan kita pada hari yang penuh kesesakan yang hari zihan ya hari yang dikatakan hari yang penuh kesesakan pada hari itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian itulah antara selawat-selawat isi yang kita selawat dia ya. bila kita faham kita selawat bersonok ya kita berselawat dalam keadaan kita gembira kita seronok dengan dengan selawat yang kita lakukan Baik tuan-tuan sekalian, pada pagi ini seperti biasalah kita terus lagi pertemuan kita iaitu pada halaman 22 iaitu makmum ragu-ragu bacaan ya, makmum ragu-ragu bacaan imam ya Sekejap, mungkin ada salah salah tu tadi ya ter ter tercunting. Okay, tuan-tuan tak nampak ni ya? okay. saya. Okey, padamkan. Baik, tuan-tuan. Kita tengok ya. Nah, jadi kita berselawat mudah-mudahan kita mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita terus pada fokus pada tajuk kita pada hari ini insya-Allah dalam 40 minit begitu mudah-mudahan kita dapat sedikit maklumat tentang ada ibadah kita pada uh, dalam bab tajuk ibadah iaitu bab ibadah taharah ibadah itu dah selesai sekarang ibadah solat pun rukun bab-bab uh, solat rukun dan Sunnah ab'ad Sunnah hai'at telah pun dibicarakan berselesai sekarang ni dalam masih lagi dalam uh, buku ataupun tajuk buku tersebut masalah makmum ataupun masalah imam dan makmum Tuan-tuan muslimin yang berbahagia bila bercerita tentang masalah imam dan makmum ya yang selalu menjadi kita pergi masjid ya kita pergi bayar di masjid kita ingat selesai masalah kita ya kita ingat kita pergi masjid kita solat berjemaah di masjid ya selesai masalah masalah macam mana imam tanggung semua ya segala Fatihah yang imam tak baca imam, makmum tak baca imam tanggung ya masalah apa lagi ya masalah rakaat tak sempurna pun imam tanggung apakah begitu eh? yang tanggapan kita terhadap masalah tersebut apakah kita sebagai makmum sahaja makmum sahaja imam salah pun kira betul makmum salah pun imam tanggung apakah kita beranggapan begitu sebenarnya telah pun dirungkai dalam masalah imam dan makmum eh? masalah imam dan makmum telah pun dirungkai masalah-masalah yang boleh kita kongsi bersama yang sebelum ni kita telah bicarakan beberapa bablah. Ada ya, di antaranya tentang perkara-perkara yang ya, sebelum ini iaitu imam mendahului makmum membaca surah dan sebagainya lah. Jadi pada hari ini masalah yang ke-30 ya, masalah yang ke-30 yang disebut sebagai makmum ragu-ragu bacaan Fatihah di dalam rukuk. Kita tertanya nak ragu apa lagi? Kita dah rukuk. Ya, kita dah rukuk bersama imam. Kita dah rukuk. Jadi, nak ragu apa lagi? Ya, terhadap kekurangan itu cukup lah. Ya, cukup. Kita dah faham sebagaimana kata Nabi dalam hadis. Ya, Man kana lahu imam. Man kana lahu imam. Faqira'atu imam lahu qira'ah. Eh, maksudnya, Siapa yang ikut imam, siapa yang solat bersama dengan imam, maka bacaan imam itu bacaan dia lah. Jadi tak ragu apa lagi. Ha, ya, dan terhadap hadis itu pun masih di, di bukan dipertikaikan, masih diperbahaskan oleh ulama-ulama hadis termasuk ulama mazhab, iaitu termasuk imam syafi'i dan mazhab-mazhab yang lain. Ya, masih lagi dikupas. Macam contohnya kita berpegang. Kalau dah kita semayang berjemaah, maka imam tu baca bacaan imam tu bacaan dia lah ha ya maka kita kena tengok balik ya apa maksud dia kita tengok makmum ragu-ragu bacaan Fatihah di dalam rukuk apa maksud dia masalah yang ke-30 disebut dalam hal ini jika makmum membaca Fatihah makmum tu baca Fatihah bersama imam dan setelah dia rukuk dia ragu-ragu tentang bacaan Fatihahnya Maka wajiblah kita terus mengikut imam dengan keraguan itu dan tidak boleh bangun kembali untuk membacanya semula kerana sedang mengikut imam itu wajib kerana kita dalam keadaan solat itu bila kita niat awal solat tadi nak ikut imam maka keadaan mengikut imam itu adalah perkara yang wajib walaupun kita ragu-ragu maka tak boleh kita nak patah balik berdiri baca Fatihah semula tadi apa sebab apa sebab dia ragu-ragu dia kata dia baca Fatihah tadi bersama imam ya boleh atau tidak tuan-tuan muslimin yang berbahagia membaca Fatihah ya membaca Fatihah bersama imam perlu juga kita ambil perhatian dalam hal ini ya banyak kita buka YouTube ya kita buka Facebook dan sebagainya perbincangan ulama di sana ya kadang-kadang kita faham secara tersendiri dan kadang-kadang kita faham ikut ustaz yang akhirnya kita pun confuse hak mana satu kita nak pegang jadi kita cerita dalam mazhab kita al-Imam Asy-Syafi'i Al rahmatullahi alaih kita tengok ya hukum orang muafiq apa maksud orang muafiq? Orang yang masuk ke masjid. Minggu lepas kita dah bicara 27 keadaan, 27 pahala orang yang ke masjid. Kenapa diberi 27 pahala? Diceritakan juga bermula dari pergerakannya, langkah-langkahnya, perjalanannya, masuk ke masjid, tahiyat masjid, menunggu imam, ya dan buat qabliyah masjid qabliyah solat zuhur asar dan sebagainya ya kemudian menunggu imam bilal iqamah mendengar im, bilal iqamah dan akhirnya menjawab bilal iqamah dan berdiri bersama imam takbiratul bersama dengan imam sempat ya kemudian amin bersama imam kemudian rokok ya dengar surah rokok bersama imam i'tidal bersama imam sehingga salam pun bersama dengan iman. Itu ketika mana kita kita dapat 27 markah 77 pahala ya fadilatnya begitu. Namun ditambah lagi oleh perbahasannya dalam hadis-hadis yang lain maksudnya bukan sekadar 27 itu sahaja. 27 itu ganjaran yang wajib diberikan. Namun fadilat-fadilat yang lain ya fadilat-fadilat yang lain bererti bermula takbiratul ihram sempat bersama dengan imam Allahu akbar imam pun kita pun susuli imam baru saja kita pun Allahu akbar itu dikira orang yang tidak luput takbiratul ihram bersama imam jadi dia bererti dia bermula daripada situ fadilat takbiratul bersama imam takbiratul ihram sama imam mendengar Fatihah membaca apa apa doa iftitah membaca lagi Fatihah membaca dengan imam baca surah lagi kemudian rukuk bersama imam menanti imam baca dan imam semiallahu liman hamdiah tidak semuanya ada fadilat kelebihan-kelebihan amalan tersebut bermakna kalau 27 itu berjuta-juta lagi pahala yang datang kerana fadilat-fadilat perbuatan bersama imam tadi 27 itu sebagai ganjaran asas kepada perjalanan kita, kepada perlakuan kita. Sebagaimana hadis yang menyebut, sesungguhnya solat berjemaah itu lebih baik daripada solat. Seorang diri, solatul fazzi, iaitu dengan ganjaran 27 pahala. Bayangkan kalau kita solat seorang-seorang, tuan-tuan, fadilat-fadilat tadi dah hilang. ya 27 dah tak dapat, fadilat yang lain pun hilang. Jadi dah telah kita ikut imam soli fardhu dhuhri 4 rakaat makmum lillahi taala ya setelah kita ikut imam bererti dengan niat yang begitu takbiratul ihram bersama imam bererti kita sudah muafiq muafiq maksudnya kita telah bersama dengan imam dari awal ya masbuk lain masbuk orang yang datang lewat sedikit namun ada juga orang muafiq dia jadi masbuk dan ada juga orang masbuk jadi muafiq. Ketika mana? Ah tu kita bicara sekejap lagi. Jadi hukum muafiq iaitu orang yang muafiq berarti wajib bagi dia membaca suratul Fatihah. Ya, dia wajib baca suratul Fatihah. Ya. Sebagaimana kata Nabi SAW, hadis riwayat Abu Hurairah, riwayat Muslim, daripada Abu Hurairah mengatakan la salata liman lam yaqra'u bi Fatihatil Kitab ya la salata tidak solat seseorang ke itu ya tidak solat seseorang itu liman lam bagi sesiapa yang tidak membaca Fatihatil Kitab orang yang tidak membaca Fatihah ya jadi tadi kita kata dia baca bersama imam dan setelah dia rokok, maksudnya dia was-was. Datuk tadi dia baca bersama dengan imam boleh ke tidak ataupun tak boleh ataupun kena baca seorang diri selepas imam amin baru kita baca Fatihah ya disunatkan bagi imam yang baca tadi ya dia ya imam yang baca tadi dia saktah sekejap faham saktah kita faham saktah ni di dalam tajwid saja ya di dalam al-Quran kita punya aliran apa syatibi daripada Hafsun Asim ya aliran kita ini Fatihah bila kita baca ya waladallin amin itu kita pun amin ya kita faham saktah itu dalam Quran hanya ada ada empat sahaja kita pun faham begitu ya jadi tuan-tuan muslimin dan rahmati Allah sekalian saktah di dalam solat Bererti. diam sekejap selepas amin tu dia diam diam dulu sekejap ya bagi ruang kepada jemaah bagi ruang kepada makmum di belakang membaca Fatihah. Ya tadi imam baca bukan dia baca. Ya tadi imam baca, dia bukan dia baca. Lalu yang dituntut baca itu ialah kita baca secara sendiri. Lepas amin saja imam takta sekejap dia buat alhamdulillah rabbil alamin rahmanirrahim. Imam pun terus membaca surah sunat diam sekejap. Jangan terus Walallahu alamin amin ya ayyuhalladhina amanu sampai makmum bau tak sempat nak baca dari imam ni dia buat dia buat apa dia pasang terbu dia kan nah jadi susahlah laju semacam je kan jadi tentu sekalian maka yang dikatakan boleh atau tidak dari pada hadis ini ya daripada la salata liman lam yaqra'u bi fatihatil kitab tidak dikira solat tidak solat seseorang itu bagi eh, tidak solat bagi sesiapa yang tidak membaca Fatihah. Jadi imam baca tadi makmum baca ke tidak? Dia bila masa makmum nak kena baca dan bila masa imam baca Fatihah itu boleh ke imam baca kita ikut masa imam baca lepas tu kita tak baca? Itu khilaf yang besar di situ. Namun kita lihat kepada hukum asal ya. hukum asal la solata liman lam yaqra'u bi fatihatil kitab iaitu para sahabat, sahabat yang lain, kumpulan-kumpulan yang lain datang bertanya kepada Abu Hurairah. Ya Abi, ya Abi Hurairah. Ya, ya Abi, ya Abu Hurairah. Ya, in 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 sallaina khalf al-imam. Ya. Dia kata wahai Abu Hurairah Hadis yang kau riwayat tadi la solat tidak solat orang seseorang itu siapa yang tak baca Fatihah jadi kalaulah kami solat di belakang jemaah uh, belakang imam. In khalfal imam. Jika sekiranya kami solat di belakang imam apa hukumnya pula? Ya. Tadi dia kata seorang betul, betul lah nak kena baca kan? Tapi bila solat itu di belakang imam kami kena baca. Dah? Maka pada ketika itu Abu Hurairah menjawab persoalan dan pertanyaan buat pencerahan daripada asal hadis siapa yang tidak dikira solat bagi orang yang tak baca Fatihah lalu Abu Hurairah jawab apa ya dalam hadis yang lain dalam hadis lain disebut juga man kana lahu imam faqiraatu imamul lahu faqiraah maksudnya siapa yang berada ataupun solat bersama dengan imam maka bacaan imam itu bacaannya jadi bercanggah tak dengan siapa solat tadi tak baca Fatihah seolah-olah yang solat belakang imam tadi dia tak boleh baca dan imam baca berjemaah kira macam mana pula. Jadi Abu Hurairah membuat pencerahan, ya, membuat pencerahan ya daripada soalan mereka in in khalfal imam. Jika kami solat belakang imam. Lalu apa kata Abu Hurairah? In sallaitum khalfal imam faqruuha. Ya, daripada hadis Lima, la, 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 la salata liman lam yaqra'u bi fatihatil kitab maka kata Abu Hurairah ketika mana sahabat lain bertanya in sallaina khalfal imam in sallaitum khalfal imam faqra'uha kalau kamu solat belakang imam sekalipun kamu kena bacanya maka dengan hadis yang disebut oleh Abu Hurairah in sallaitum khalfal imam faqra'uha maka Imam Syafi'i mengambil uh, istifad dan mengafi, mengambil uh, pendapat ini mengatakan bahawa pendapat beliau maka bagi orang-orang yang muafiq eh, bagi orang-orang muafiq macam tadi kita pergi-pergi masjid tu orang perempuan ke lelaki ke dah mula usolli fardhu kita sempat takbiratul ihram bersama imam daripada awal bererti itulah dipanggil muafiq maka kalau kamu muafiq maka wajib baca Fatihah. Wajib baca Fatihah, ya. Ya, bagi dia Imam Syafi'i kata bagi orang-orang yang muafiq wajib dia baca Fatihah. Ha, dalam hal ini. Maka ada orang katakan dalam pendapat lain, ha, pendapat yang lain ada mengatakan kalau imam baca kita tak payah. Sekiranya masbuk pendapat mazhab kita Imam Syafi'i mengatakan orang yang masbuk maka dia Fatihah ditanggung oleh oleh imam. Ya, di antara, beza antara masbuk dan muafiq ni tuan-tuan sekalian, kita kadang-kadang kita kata kalau begitu baik kita ambil masbuk, ya, Fatihah kita ditanggung oleh imam bukan. Disebut juga beza antara masbuk dan muafiq Ya bagi orang yang masbuk dia Fatihah ditanggung oleh imam niat imam tadi pun eh, ditanggung umat bermulanya niat dan fatihah semualah pergerakan imam adalah ditanggung oleh imam ya makmum ditanggung oleh imam ya bagi rakaat yang pertamalah ya dan rakaat yang berikutnya disebut al masbuq tadi menjadi muafiq kembali ya kembali ya kita dok faham muafiq itu hanyalah berlaku pada rakaat pertama sahaja sedangkan muafiq juga berlaku pada rakaat-rakaat yang berikutnya dan masbuk juga kita faham masbuk itu hanya muafiq masbuk hanya pada rakaat yang pertama sahaja. Rupanya rakaat ketiga dan keempat juga boleh jadi masbuk bagi makmum-makmum yang terlambat baca Fatihah dan imam rukuk. Jadi kita tengok apa beza antara masbuk dan muafiq. Ada ketika muafiq, kita tengok ya. Ada ketika muafiq sah dan masbuk pula tidak sah. Ya, tidak sah. Dalam contohnya, contoh dalam bab hadas. Ya, dalam bab hadas. Orang yang muafiq dalam bab hadas orang muafiq sah solat dia. Ada tiga perkara ya. Tiga perkara bagi orang yang muafiq dan masbuk. Ya, contohnya orang yang muafiq ya, Orang yang muafiq sah solat dia. Orang yang mahbub tidak sah solat dia. Ketika mana imam tadi uh, imam ya. Ketika muafiq ketika mana imam uh, contohnya uh, imam tadi berhadas kecil ataupun besar. Katalah imam terlupa ambil wudhu sah tak solat dia. Solat imam tak sah sebab tak ada wudhu. Ya, maka orang yang datang masbuk batal solat dia. Kerana orang yang masbuk tadi, dia fatihah dia ditanggung oleh imam. Maka dia ikut imam daripada rakaat pertama tu yang telah ditanggung oleh imam. Maka orang yang masbuk, ya, dia batal solat ketika mana kalau imam tu rakaat ketiga contohnya, dia sedar-sedar, eh, tadi aku tak ambil uduk. Batal aku. Maka orang yang masbuk dia juga batal. Ya, berbeza dengan orang muafiq, orang muafiq dia tak batal sebab perkara yang melibatkan apa melibatkan uh, bab hadas uh, dan uh, peniat uh, bab hadaslah hadas bersih dan kotor ini tidak dapat kita nilai dari segi zahirnya. Ya, contohnya imam tak ambil wuduk kita mana tahu. Ya, jadi imam tu batal, dia suruh je batal. Orang muafiq tak batal, orang masbuk kenapa batal? kerana dia datang tadi Fatihah dia ya ditanggung oleh imam perkara yang rukun itu ya. Dan yang kedua niat contohnya yang kedua niat imam pula imam terlupa niat ya masuk-masuk imam terlupa niat. Niat ini orang muafiq sah solat dia orang masbuk batal juga ya kerana dia perbuatan dia banyak ditanggung oleh imam ya. Dan yang ketiga ada ketika muafiq dan masbuk itu tidak sah kedua-duanya sekali. Apa maksud tidak sah kedua-dua? Iaitu apabila imam sedar selepas solat dia, tiba-tiba seluar dia koyak besar. Tak kira lah bahagian yang boleh nampak aurat. Ya, Contohnya kalau di bahagian paha, kalau bawah pada lutut tu tak kisah lagi lah. Sebab apa? Sebab yang bawah pada lutut dikira aurat lelaki itu di antara pusat ke lutut. Mazhab kita berpegang bermula daripada pusat sehingga bawah pada lutut. Kalau pandangan-pandangan lain, dia kata tutup kemaluan saja. Yang nampak pusat, nampak lutut tak apa. Itulah sebab masing-masing yang berpandangan begitu. Akhirnya, dulu tutup aurat elok-elok. Ya, Tiba-tiba dia jogging kat luar tu Pakai seluar pendek Ini mazhab lain ustaz Kami mazhab lain Mazhab lain ni lutut boleh nampak Tutup kemaluan sahaja ya kalau kita beradab sebagai orang-orang yang uh, sufi, orang-orang yang bersih, perkara-perkara itu diambil berat ya, takut hilang tikah kita. Hilang apa? Kepercayaan orang kepada kita dari perbuatan kita. Jadi jaga baik-baiklah. Ya. Uh, kemudian bab uh, aurat terbuka. Jadi uh, aurat terbuka ni maksud aurat-aurat dia itu dia pakai baju terkoyak ke di bahagian aurat ataupun lubang yang ada di kainnya yang boleh menampakkan kulit. Kalau sebesar batang jarum, ya, jarum yang kecil itu, aurat kita letak di kulit kita tak nampak beza putih ke hitam, dimaafkan. Ini sebesar batang rokok, kalau kita letak tu dia berlubang, nampak dia punya kulit, ini putih ni, ini hitam, maka di situ dikira solat tadi batal. Maka orang yang terdedah aurat, imam yang terdedah aurat tadi, menunjukkan bahawa orang muafiq ke, orang masruq ke, selepas solat dia tengok ustaz ustaz tu belakang ustaz tu macam ada lubang kain tu tengok-tengok sebesar batang rokok ukuku tengok nampak beza kulit hitam ke putih merah ke maka solat tadi terbatal solat semula ya jadi nak diceritakan bahawasanya orang yang menanggung bacaan Fatihah tadi iaitu orang yang muafiq wajib baca Fatihah orang yang masbuk Fatihahnya ditanggung oleh oleh imam. Dia baca-baca ia kena tiba-tiba imam tadi rokok. Dia tak perlu habiskan fatihahnya. Dia terus rokok bersama imam ya. Kerana dia ditanggung oleh imam sebab masbuk dia seronoklah. lah tak apa tengok aku lewat pun tak apa imam tanggung tapi fadilat dia hilang orang yang luput takbiratul ihram ya uh, rugi pahalanya macam kita sebut sebelum ini uh, pahala umpama hilangnya unta satu dunia ni besar ya. Banyaknya pahala ya. Kemudian banyak lagi Fatihah ta'min ta bersama imam ya. Sedangkan man ta'ammana ta'minul imam ughfira ma taqaddama min zambi. Siapa yang sempat ikut imam, beramin bersama dengan imam, maka terampun dosa-dosa yang lalu. Bukan susah pun nak dapat keampunan Allah. Ya, yang pentingnya apa yang kita buat itu khusyuk kita buat tu kerana Allah. Waktu kita amin pun kita amin sungguh-sungguh ya Allah ampun perkenankanlah ya Allah. Ya, ghufira lahu diberi keampunan padanya itu diampunkan dosa-dosanya yang yang lalu ya. Kita duk kerja nak pergi Mekah baru nak cari tempat pengampunan. Ya, pegang Kaabah menangis ya Allah. Ya, itu tempat-tempat yang dimuliakan Allah. Namun tempat-tempat dia kabulkan doa bukannya saja di Mekah adalah semayang kita berhari-harian itu dan kalau kita semayang seorang tak berapa mulia lagi maka beramin bersama dengan imam maka dikira ke, dikira mendapat keampunan di sisi Allah Subhanahu wa taala besar fadilah orang solat berjemaah ya sehingga terkeluar satu hukum khas bab masalah imam dan makmum baik jadi tuan-tuan insyaAllah faham pun bab membaca imam bersama membaca Fatihah bersama imam jadi bagi orang yang masbuk ditanggung oleh imam, orang yang muafiq dia kena baca wajib dia baca. Bab nak baca imam baca baca bersama imam boleh dalam mazhab kita kita kena sendiri baca. Ya, lepas pada amin tu kita baca Fatihah. Ya. Ada juga ada yang menyokong mengawasannya. boleh boleh ikut imam sahaja. Imam baca Fatihah kita ikut baca dan baca surah boleh. Namun dalam mazhab kita kita wajib dibaca baca sekali sebagai rukun dalam ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan sekalian, disambung lagi selepas tu, dia ragu-ragu terhadap Fatihahnya, maka wajib dia terus mengikut imam. Tentang wajib mengikut imam ni pula tuan-tuan, kita dah cerita tentang perkara-perkara yang lalu iaitu tentang orang yang wajib ikut imam. Di mana wajib kita ikut imam iaitu bicara sebelum ini kita cerita tentang wajib ikut imam. Maknanya kiranya imam itu terlupa dalam rakaat. Terlupa tahiyat awal. Terlupa ya, tiba-tiba dia terlupa buat sujud sahwi, maka kita masih lagi dalam suasana apa tuan-tuan? Ha, dalam suasana kita kena ikut imam lagi. Tak boleh kita mufarakah begitu sahaja. Ha, kerana situasi tidak membaca tahiyat awal itu belum lagi batal solat, belum meninggal rukun ya. Kemudian imam pula dah disunatkan buat sujud sahwi, imam bagi salam, imam terlupa pula. Ya, terlupa pula tak sujud sahwi. Makmum tak boleh lagi nak mufaraqah dengan mudahnya. Ya, kecuali sebagaimana kata Al-Imam Nawawi, ya makruh bagi orang-orang eh, bagi ya, okay, harus mufaraqah apabila beza Uh, pendapat ya contohnya uh, beza pendapat boleh kita faraqah uh, contohnya kita tengok eh imam ni nampak lain sikit daripada kita ni a uh, ya ataupun bacaan dia pelik sikit ganjil daripada kita boleh niat mufaraqah kerana berbeza pandangan yang jelas sekadar berbeza pandangan contohnya dalam kita sebut hari tu kan bismillahirrahmanirrahim makmum tu imam besar masjid negara contohnya imam besar masjid negeri contohnya ya tiba-tiba dia pergi ke Sabak Bernam. mendengar imam baca ya imam pula orang Jawa baca dia meletup-letup tuan-tuan sajalah bukan nak kena orang Jawa kan sama aja negeri mana pun ya sama sahaja jadi dah kita duduk di Selangor sebut orang Jawa lah mereka pun mesra alam saja tak marah kan jadi insyaAllah dia kata apa bacaan Orang Jawa pula meletup-letup. Ha ah, yang siratal ladzi zangangam tangalaihi. Ha ah, jadi makmum belakang eh nampak semacam Ya. Maka pada ketika itu imam tadi boleh tak nak tegur makmum eh makmum tadi adalah imam besar masjid negeri boleh tak nak tegur imam dengan suasana begitu ya sedangkan bismillah tadi dia dengan bismillahirrahmanirrahim dia bukan setakat imam dia qari antara bangsa lagi jadi bila antara antarabangsa jadi dia pun faham oi oh, imam ni tak baca bismillah ba tak bunyi sebagaimana disebut imam nawawi hilang satu huruf dalam fatihah dikira batal solat ha, tak boleh mengurangkan satu satu huruf pun maka terkurangnya satu huruf maka batal solatnya ha? dalam hal itu ya dia kata imam baca bismillah dia boleh tak mufarakah dia tinggalkan. Kalau dia nak mufarakah boleh. Tetapi kita bagi syarat hari itu kan bagaimana dia sebut Imam Nawawi. Dia kata apa? Orang yang nak mufarakah boleh tetapi dilambatkan perbuatannya daripada perbuatan imam yang asal. Ya eh, imam rokok dia lambatkan sikit. Sebenarnya dia nak mufarakah. Ya dia nak mufarakah. Ya. jadi dia lambatkan sedikit perbuatan lambatkan ya. Ataupun dia nak habis bersama dengan imam, dia kena ikut imam. Boleh, kata imam harus. Cuma ha, makruh bagi orang luar sebab dalam hal yang dikatakan harus bagi dia ikut sampai habis. Kerana bagi dia, orang di situ boleh terima dia sebagai imam. Dan orang di situ kata, dia baca bismillah. Cuma pendengaran dia saja tak bunyi bismillah. ya Maka dia boleh ikut sampai habis. Itu ikut imam tuan-tuan. Tidak boleh kita saja-saja nak ufaraqah. Begitu juga imam sujud sahwi tadi Dia terlupa kita pun mufarakat Tak boleh juga Sebab baik ikut imam ni adalah perkara yang Yang wajib Selagi mana imam tu jelas-jelas Tidak melakukan perkara Yang membatalkan solat eh? Seperti mana dia apa eh, Disebabkan terkentut Dia sedar sendiri dia tak ada wuduk Dia berhenti Wajib kita berhenti lah eh, Bukan-bukan wajib kita berhenti Wajib kita tidak ikut dia uh, Ya yeah? dalam situasi yang lain ya? mana? dalam situasi yang lain pula maka kadang kala makmum pula wajib mendahului imam ada ketika mana makmum wajib mengikut imam imam kena mendahului makmum dan ada ketika makmum mendahului imam ha, ini perkara yang yang perlu juga kita tahu ya tadi dia kata baca Fatihah ya wajib mengikut imam dengan uh, apa tiada keraguan maka kita kena ikut imam dia ragu pada Fatihah dia dia rokok. ya dia kemudian dia nak balik pada asal tak boleh maka Fatihah itu memadai ditangguh oleh imam maka kita tengok situasinya adakah uh, keterlambatan dia itu dengan sengaja ataupun dia kata adakah ketelambatan, ketelambatan dia itu disebabkan imam itu sendiri. Ha ya kita tengok sini. Ada ketika makmum wajib mendahului imam. Tadi im imam wajib mendahului makmum. Maka ada ketika makmum wajib mendahului imam. Ketika mana? Ha contoh. Contohnya di bulan puasa. Ha tak lama lagi bulan puasa dan tuan-tuan tiba-tiba imam ya duduk tengah buka puasa sebab tu perlu AJK AJK masjid kalau masuk bulan-bulan kerajaan begitu ya hari-hari kerajaan begitu buat mesyuarat bagi elok-elok ya berbincang sama sendiri sebab apa kalau kita tak mesyuarat apa yang terjadi yang akan terjadi uh, huru-hara ya, sehingga terbawa-bawa di dalam solat ya pernah jadi juga ketika mana makmum ketika bulan puasa mereka tak solat betul-betul imam tadi imam tadi tengah-tengah buka puasa kena pula buah kurma keras kena pula gigi tak bawa ha yang gigi palsu lah ha, tak bawa gigi pula pakai gigi palsu lalu duk kemam buah kurma keras tu nak bagi pecah nak bagi apa lembut buah kurma tu bilal kat atas sana tak peduli dah Allahu akbar, Allahu akbar. Dia Qomat. Ha, sudahlah imam ni, bilal ni. Ya, dia buat kepala dia je. Ikut suka dia nak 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 Qomat, tak Qomat. Tak perhati ketua imam sedang. Sedang buat apa? Sedang uh, me, apa? berbuka puasa, tak selesai lagi. Masuk biji kurma dah, Qomat uh, dah. Jadi dalam hal itu, apa jadi imam pun tergesa-gesa nak kejar ke Tempat solat Bila dah terkejar-kejar begitu Apa jadi situasinya Imam tadi Dalam keadaan dia solat Dia terlupa ha, rakaat pertama tu dah dia baca Tahiyyat awal ha? Allahu Akbar Ibilan ni tak tengok Imam langsung Tengah-tengah duk perasaan macam begitu Akhirnya roka'at pertama dia sudah Sudah tahiyyat awal jadi imam tu lupa lah. Maknanya imam tu lupa. Eh ni rokaat kedua lah kot. Dia pun at-tahiyyatu. Jadi makmum tadi. Situasi imam lupa. Makmum lupa. Kalau makmum pun ikut imam juga. Dengan sengaja batal solat. Bagi makmum tadi. Nampak tak? Makmum tu. Dia saja ikut imam. Imam rokaat pertama At tahiyyat awal. Dia pun ikut at-tahiyyat. Dia sengaja. Dia tahu dia tahu kata imam tu lupa tapi dia sengaja ikut imam. Dia kata sebab apa ustaz pesan hari tu mesti ikut imam. Bukan semua situasi ikut imam. Kalau imam dah lupa pada rukun ya eh, tahiyat awal eh, tiada ada pada rakaat pertama, dia buat dengan sengaja batal bagi orang yang sengaja ikut imam tadi. Maka bagi orang yang terlupa, kalau dia terlupa juga, dia pun sama. Eh? Oh, malah ni cepat bila komat, dia pun ikut imam. Tahyak bertamu bersama. Ha, maka kalau sama-sama lupa dengan imam itu, dia bolehlah imam dan dia menyanyi sekali kita serupa sebab apa? Dia dengan imam tu serupa aja. Eh ha, boleh nyanyi lagu kita serupa. Nah ha, sama-sama lupa. Jadi kalaulah bukan ha, dia ingat, maka im makmum tadi terus berdiri mendahului imam. Walaupun imam tak bangun, ya makmum tadi terus berdiri, ya. Kalau dia tak berdiri dengan sengaja, dia batal. Sebab dia buat perkara yang tidak ada pada rakaat pertama. Imam tadi tak apa. Situasi dia terlupa. Maka imakmum tadi tak perlu tunggu imam dan terus berdiri. Terus berdiri tegak sambil memberi tambih. Tetambih memberi peringatan kepada imam. Dia kata apa? Subhanallah. Jangan cakap bahasa Melayu pula. Ya. Imam, rakaat pertama. Ha ya kalau cakap macam tu sah, sah lah orang itu batal. kena orang sebelah pula mujur aku tak cakap. Batal juga dia cakap begitu. Ya. Jadi dia tegur hanya sekadar perkataan tambih itu peringatan dalam bentuk subhanallah. Ya makmum yang berdiri tadi boleh sebut subhanallah. Ha, dia terus berdiri jangan dia duduk juga. Kalau dia duduk juga dia sebut subhanallah imam kata ni bangun rakaat kedua. Ha, jadi Kelirulah lah imam tadi ya. Maka peringatan kiranya imam itu ditegur ya. Imam tu kita ditegur, dia tegur subhanallah dia buat keras. Ni tu kedua lah kalau nak tegur apa. Ya. Dia duduk dalam suasana yang sama, imam pun tak peduli. Ha, apakah kita boleh pecat imam tadi? Ha, dalam bab semayang tak boleh pecat, pecat ikut mudah begitu. Tapi kalau dalam bab kepimpinan. Tengok eh, pemimpin imam kita ni dah jadi apa ni. Kita boleh pecat melalui apa? Pengundian. Kita undi nanti tak usah nak pangkah dia lah. Oh, dia ni tak boleh jadi. Ambil orang kedua semacam tu juga. Orang ketiga semacam tu juga. Mereka serupa jadi nak pilih siapa lagi. Tak tahu nak pilih lah pening kepala kan. Jadi dalam hal ini kita kita bukan berpolitik. Ha, bukan. Bukan memilih imam di luar solat. Tetapi di dalam solat. Dalam solat Apakah boleh kita pecat imam tadi? Tak boleh, tuan-tuan. Ya. Sebab hukumnya tidak boleh kerana kaedah ilmu fiqh yang mengatakan bahawa imam harus dan wajib dia berpegang dengan pandangannya sendiri. Walaupun bila dia takbir, dia doa tahiyyah, tul mubarakatuh, salam warahmatullahi wabarakatuh. Makmum kata, subhanallah, dia tak peduli. Seseorang, Tiba-tiba jadi satu soh. Subhanallah, subhanallah. Satu soh depan tu habis. lah satu masjid tuan-tuan. Ya? Satu masjid. Subhanallah. Imam tu tengok. Apa hal satu masjid duduk tegur aku. Ikut suka aku lah. Ha, ni imam jenis kepala keras. Eh, bukan kepala keras. Hati keras kepala masa. Ya? Dia tak peduli. Hak tu hak aku lah. Aku imam. Peduli apa? Kau boleh jadi imam juga. Tapi dalam politik aku dalam solat. ah ha, ya dalam hal ini tuan-tuan, kalau imam perangai macam tu pun ikut dia. Kita tak boleh petiat dia lagi. Kerana kita berada walaupun imam tadi sedangkan uh, di, yang ditegur di itu dia sendiri yakin ya dia kata apa eh saya rasa memang ni satu masjid tegur aku subhanallah ni mungkin ada silap ni ya jadi dia tak peduli, dia pegang pandangan dia juga. Maka kata Imam Nawawi dalam syarah Muhazzab, eh, Imam mesti berpegang. Eh, imam mesti berpegang dengan pandangannya. Walaupun ditegur satu masjid mustahil silap. Satu masjid tegur tuan-tuan mustahil lah silap. Ya. Namun dia boleh berpegang dengan pandangan dia sendiri. Itu Imam Nawawi kata dalam syarah dia syarah Muhazzab. Ya. Sebab dalam solat kenapa sebab dalam solat kaedah teguran pada imam itu terhad kerana sekadar subhanallah sahaja dia tak boleh kata lebih daripada tu ya subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah silat. Ha, dia pula yang batal ha, jangan nak buat tambah-tambah ikut dan saya pernah jadi tuan-tuan mungkin dah pernah cerita pada tuan-tuan ya ketika mana solat idil adha di kampung ya suruh tak bersalah. Hari itu dua, satu masjid daerah, satu masjid saya lah surau. Ya, seorang lagi tok saudara saya dekat masjid daerah, dia pun terlupa takbir juga. Saya pun terlupa juga. Ya, dah berhenti lama kita nak buat solat duha, ya balik berjumpa adik-beradik lama-lama sekali, malam tak berapa nak tidur sangat. Ya. Ni bila malam kurang tidur, kita esok manyau. Ya, pergi sembahyang ni lah keadaan Ha, tak berapa nak betul lah. Ya. Kita solat pun duduk berasa macam solat duha sahaja. Ya, sebab masjid tak ramai. Kalau -kala kita masjid MPAJ ni tak apalah. Suasana dia tengok tu dia makmum 3,000. Tahu lah hari ni hari raya orang kali kan. Nah, ya, Itu pun ada iman lupa juga nak takbir yang tujuh yang awal tu. Kemudian tengok makmum sekadar satu soft dua soft sahaja. Kita pun terlupa yang kita ini tak takbiratul uh, takbiratul ihram tak takbir intiqalat tak, bukan intiqalat takbir apa uh, takbir uh, yang tujuh tu ya maka saya terlupa bila terlupa tuan-tuan makmum belakang tegur uh, kita cerita tak tak memburuk sesiapa tuan-tuan pun tak kenal, kan nak cerita, nak bagi jadi kita bahawa uh, makmum kalau tegur dalam situasi yang begitu boleh atau tidak lain pada perkataan yang lain maka tak boleh ya di duduk so depan belakang imam ya imam yang tua tu tegur subhanallah dia pun tegur buat oh, apa ya takbir yang dikatakan takbir yang kita takbir maksudah ha, ya takbir maksudah maksudnya bila berlaku rukun sunat tak payah takbir maksudah bila berlaku rukun sunat tak payah kalau ulang balik boleh jadi batal solatnya ya. Sebab apa? Bila kita dah lupa selepas doa iftitah terus baca alhamdulillahirabbil alamin mendahului rukun ya, maka sunat itu dia jadi terlepas. Jangan ulang balik. Kalau kita Allahu akbar ulang balik takut membatalkan solat kita. Jadi bila kita takbir, kita baca alhamdulillah Ya Rabbil al Alamin. Makmum pun, Subhanallah, dia tak faham. Ya, kalau salah sunat tertinggal, dia tak perlu tegur Subhanallah. Kerana takbir itu sunat. Takbir maksudah. Takbir yang sunat. Lainlah kalau dia terlupa pada perkara-perkara sunat yang besar. ya Ataupun perkara-perkara seperti mana tahiyat akhir, terlupa tahiyat di waktu surat, rakaat pertama dan sebagainya. Dia tegur subhanallah tiga kali, imam pun tak peduli lah, Dah aku buat wajib, itu sunat. Subhanallah, imam pun ar-Rahmanir-Rahim. Subhanallah, maliki yaumiddin. Aku peduli apa ya? kan, ni wajib. Tiba-tiba hak sebelah dia tak puas hati, eh imam ni buat keras hati boleh. Takbir tu. Dia bunyi takbir. Dan dia semayang sampai habis. Ya, Sekarang ni dah meninggal dah. Dia semayang sampai habis. Takbir, takbir. Dia ulang dua kali. Takbir, takbir kita faham la takbir yang tertinggal tetapi perkara sunat bila kita buat perkara yang wajib maka sunat tak perlu ulang ya nah, jadi dalam hal itu tuan-tuan tidak boleh menegur sesuatu perkara yang lain daripada perkara bahasa yang dikatakan subhanallah tadi sebab itulah kita tak boleh memecat iman dengan perkara yang mudah jadi situasi ini dua hukum berlaku tuan-tuan dua hukum berlaku iaitu Pertama, sekiranya imam jadi begitu tadi. Imam tahiyat awal pada rokaat pertama. Ya, pada rokaat pertama. Sekejap tuan-tuan. Ya. Saya cakap banyak. Imam baca fatihah. Tahiyat awal ketika rokaat pertama situasi dia maka makmum dua keadaan pertama boleh dia niat mufaraqah kata Imam Nawawi kalau satu sesuatu perkara yang dilakukan oleh imam iaitu imam makmum harus mufaraqah ketika imam membuat satu perkara ya perkara-perkara yang Uh, boleh uh, mendatangkan sebab-sebab uh, Mufarakah tu apabila imam menambah perkara yang tak berlaku maka harus bagi makmum Mufarakah jadi pertama tadi kalau situasi tadi makmum boleh mufaraqah eh, makmum yang nak Mufarakah ni mestilah dia sedar yang diri dia nak cepat nak cepat jutuh je nak kejar tempat kerja kalau dia lambat tak dapat pergi boleh bagi dia Mufarakah kena menunggu imam siaplah sat lagi kena berlaku perkara yang lain pula okey yang kedua situasi imam yang tak sibuk nak cepat nak pergi kerja sebagainya kan katalah berlaku solat maghrib dia tak terkejar-kejar dah nak pergi kuliah di tempat lain ada talaqqi Quran dengan Syekh Nabil ke dan sebagainya dia tak terkejar-kejar dah dengan janji-janji apa dia nak jadi makmum sahaja situasi yang kedua dia boleh kekal menunggu dan memahami hukum yang selanjutnya. Apa yang berlaku? Dia boleh kekal, dia berdiri, dia tegur imam tadi. Subhanallah. Imam pun Subhanallah. Orang terlupa. Bila lupa dia duduk anggap dia rakaat kedua. Dia pun bangun. Allahu akbar. Dia tak peduli dah hak yang makmum tegur tadi, dia terus dia ingat sambung rakaat yang ketiga lah. Makmum baru sedar kita rakaat pertama kita bukan jenis kita serupa macam dia ya yang jenis terlupa tadi kan maka uh, imam akan bangun dan dia anggap dia tu rakaat berikutnya adalah rakaat yang yang ketiga jadi lepas tu imam akan turun bergerak rakaat seperti biasa sehingga selesai dan dia turun kali yang ketiga itu pada kali kedua dia ingat rakaat berikutnya rakaat yang ketiga dia terlupa dah makmum tegur tadi tu maka lepas itu dia tahiyat akhir dan dia bagi salam assalamualaikum warahmatullahi kita pun waktu imam bagi salam tahiyat yang kedua tu kita kena ikut wajib sebab pada ketika itu kita baru rakaat kedua dan situasi ketika itu kita dalam tahiyat awal ikut imam tiba-tiba imam bagi salam assalamualaikum warahmatullahi ah ha, ya kita jangan bangun lagi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bila dia bagi salam yang pertama tu boleh dikirakan selagi dia tak niat, tak bercakap, tak bergerak, tak apa lagi, ya kita boleh menegur lagi. Tetapi menegur ketika itu makmum wajib terus berdiri. Faham? Kita baru kedua, kita baca tahiyat awal, imam duk ingat rakaat ketiga sebab rakaat pertama tadi dia buat tahiyat awal kan ha ya jadi situasi imam tadi dia lupa bila dia lupa dia bagi salam assalamualaikum warahmatullahi makmum terus berdiri makmum berdiri sahaja adapun contoh ha tadi situasi tadi selepas saja tahiyat tu kita tunggu baca tahiyat awal imam dekat tahiyat akhir maka dia bagi salam makmum terus berdiri dan ketika imam tu berdiri Lepas dia berdiri, dia mestilah bagi tambih peringatan kepada imam tadi subhanallah. Ya, sehinggalah imam itu dia pasti. Masa tu kita tak boleh niat mufarakah lagi tuan-tuan. Sebab apa? Imam tu bagi salam pertama dia tak cakap apa-apa. Situasi itu dia masih dikira dalam rakaat. Kerana orang yang terlupa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, Allah maafkan. Sebagaimana kata Nabi, Inna Allah an ummati. Inna Allah an ummati al khutbah wal -nasiyah. Sesungguhnya Allah Taala kata Allah kata Nabi tidak ambil kira bagi orang-orang yang tersalah dan terlupa. Orang-orang eh? yang tersalah perbuatan dan terlupa tidak diambil kira. Jadi dia bagi salam pertama tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makmum terus berdiri. Tambih dia. Peringatan pada imam tadi. Subhanallah iman tu pun dia tak cakap apa lagi subhanallah sehinggalah dia cari eh, kita dengar betul-betul perhati sebelum faraqah ni kita dengar betul-betul imam nak kata apa dia duduk diam lagi subhanallah tiga kali dia pun kalalah budaya di Malaysia uh, membatalkan solat itu dengan astagfirullah alazim astagfirullah alazim cepat-cepat tobat bagi bangun sebab kau tu terlupa ha, jadi di situ jelas kita boleh mufarakah dan terus menambah satu rakaat dengan sempurna. Bagi kita dapat pahala 27 seperti biasa. Sebab kita berjemaah tadi, kita tak lupa kita niat ikut imam dengan sempurna. Imam, dia dalam senario dia terlupa. Wajib dia solat kembali. Selepas dia istighfar, barulah kita pun baca fatihah dan bergerak seperti biasa sampai bagi salam akhirnya. Jangan mufarakah dulu. Selagi mana imam tu tak tak bergerak ke mana-mana belum istighfar. Kalau di negara Mesir, saya sebut hari itu, setengah di masjid-masjid di sana ada orang Mesir, habis saja salam, yang kedua, dia pusing belakang, dia tengok makmum. Dia tak kata apa, dia zikir sendiri, -sendiri eh? Kita di sini kalau pusing belakang, Astaghfirullahaladzim, <Sessizuk> satu masjid. Orang belakang dah masbuk. Nak baca duduk tengah istighfar dia lah. Alladzi la ilaha illa Buat lagu pula kita pula Astaghfirullah Kita pula astaghfirullah sama naik dengan dia Sebab apa? Itu imam pusing belakang Tengok kalau makmur dah masuk. Istighfar pelan-pelan Sudahlah. Astaghfirullah Ini dia bagi sama naik speaker pula lekat dengan mulut Ganggu habis makmur belakang Nak buat tu tahulah perkara yang bid'ah ah. Ya? Bid'ah yang hasanah sebenarnya yang baik kalau kita nak buat pasti kita buat itu mendatangkan manfaat kepada orang yang kita nak ajar ya tujuan kita nak mengajar perbuatan itu sungguh orang marah terus kata bidaah masuk neraka ya nabi tak buat jadi kita kata tak bolehlah cakap begitu ya terlalu keras kita kata kita nak berzikir nak mengajar orang takut terlupa ya atas alasan itu dipanggil hasanah baik tapi dah mengganggu makmum yang masbuk imam tadi kena faham ya berdosa ya mengganggu orang sembahyang wajib maka ketika itu apa yang perlu makmum buat maka makmum berdiri dan tegur imam subhanallah subhanallah imam pun astaghfirullah jelas dia sudah batal maka kita pun alhamdulillah rabbil alamin kita rokok macam biasa bergerak tambah satu rakaat bukan tambah habiskan rakaat yang yang imam lupa tadi kita habis surah kita yang ketiga maka pada ketika itu makmum wajib mendahului imam berdiri menegur dengan keadaan berdiri jangan menegur keadaan duduk sebab kalau dia duduk dia buat subhanallah kadang-kadang kita tak faham dalam bab ni pernah jadi tapi makmum tegur ketika dia duduk kita nak tengok apa makmum ni tak faham betul sebab bila dia duduk apa jadi? Mak imam tadi akan anggap ya dia tak bersalah. Aku terlupa apa sebenarnya? Aku tak tujuk sahwi ke? Aku terlupa apa? Aku terlupa tahiyat awal ke? Dia tak perasan imam tu sebab makmum yang tegur tadi dalam situasi dia ingat dia tahiyat awal ya. Ya dia ingat dia dalam situasi tahiyat akhir. Maka dalam ketika itu pada ketika itu dia kena terus berdiri supaya yang berdiri itu tegur dia oh ini tak cukup rakaat dia nampak imam berdiri kan imam tu nampak kecuali imam yang buta tak nampak lah. sebab mata kita pandangan dia luas hujung telinga nampak hujung telinga pula hujung mata ni nampak sampai hujung sana kalau dah berdiri tu maknanya dia tahulah dia tak cukup rakaat lepas tu tambahlah sujud sahwi sebab dia buat benda yang yang tidak ada dalam dia buat penambahan terkurang dan tertambah bila tertambah wajib dia tambah ya kena sujud sahwi sunat ya dalam mazhab kita kita punya mazhab ya jadi tuan-tuan sekalian -tuan, Allah sekalian mendahului imam dalam membaca al-Fatihah ya maka uh, membaca Fatihah serentak dengan imam khilaf aula ada sebut ya Maksudnya membaca Fatihah serentak dengan imam adalah khilaf aula. Apa maksud khilaf aula? Hilang fadilat. Hilang fadilat. fadilat. Contohnya kelebihan uh, afdal perkara yang afdal tadi hilang bahkan dikatakan juga membaca Fatihah hukumnya menjadi makruh pada ketika itu ya. Jadi mak makruh. Jadi mendahului imam dengan dua rukun dengan sengaja boleh batal solat. Ya, batal solat dengan sengajalah boleh batal solat. Jadi dalam hal ini tuan-tuan kecuali makmum yang tidak tahu contohnya kita kata contoh ya, contoh kita kata makmum yang datang ke masjid waktu maghrib mana ada sujud sejadah kan? Tiba-tiba imam tu buat semangat atau waktu asyak. Imam baca sujud sejadah. Dia balik sejak lagi. Tak payah dah baca sujud sejadah. Kita baca lah semayang siap-siap lah. Ya? Dia pun baca. Alif <mulik> lam mim tanzilu kita bila fi. Kalau dia ambil di situ, okey lagi. Makmum muslimat yang duduk balik tabir tu, dia perasan. ni sujud sejadah mesti ada lepas ni. Tiba-tiba dia start. Walau tara ilil mujrimun anakisuru usim. Makmum muslimat yang ada di balik tabir tu, dia tak perasan imam ni rokok ke tidak ni orang nah? Sebab dia mula walau lah, Kalau dia start pada alif lam mungkin dia sujud. Tiba-tiba. Sukharru sujadan wa sabahu Allahu Akbar. Makmum muslimat tak nampak. Bila tidak nampak. Allahu Akbar. Yang makmum lelaki. Ada yang rokok. Tetapi dia tengok kawan dia. Dah telajak sujud dah. Dia pun sujud sekali lah. Sebab terawal dia nak rokok juga. Tapi tak apa dia nampak. Situasi makmum yang mengikut imam seperti muslimat dalam balik tabin tak nampak. Apa perlu dia buat? Dia rokok di situ, dia rokok. Dia rokok-rokok, tiba-tiba imam buat Allahu akbar. Tataja fajulubuhum ma anil madaj. Allah. Imam ni dia sujud rupanya kita tak nampak. Jadi satu jemaah muslimat yang ikut imam daripada balik tabin tu semua rokok. Situasi itu apa perlu dia buat, tuan-tuan? maka disebut uh, oleh Syekh Nawawi Syekh An-Nawawi Al Al-Bintani dalam kitab dia iaitu kitab Nihayatuz Zin ya yeah. dia kata apa bagi mereka ini boleh mereka tunggu di dalam rukuk dia tunggu sehingga imam tu habis baca tadi imam rukuk ha, jadi sama balik jadi perbuatan mendahului imam muslimat tadi kerana tak nampak tak sengaja diharuskan dibolehkan dia tunggu ya, dia tunggu sehingga imam itu uh, rokok kembali bersama dia. Uh, ataupun dia nak tidak balik bersama imam nak rokok kembali. Sebab itu tak dikira penambahan kerana tak nampak dan kerana perbuatan itu bukan disengajakan. Dan sebab itu imam kembali berdiri dan muslimat tadi boleh dalam keadaan dia tunggu ya dia tunggu imam tu rokok ataupun dia boleh ya, tidak bersama iman dan rokok kembali. Sebab kata Nabi, Inna Allah wa sesungguhnya Allah tak ambil kira an ummatil khata'a wa nisyan. Ya, orang-orang yang terlupa dan orang-orang yang buat salah, ya, terlupa, tersalah. Tadi bukan terlupa, tersalah. Ya, tersalah rokok, dia ingat sujud. Dia ingat rokok, rupanya sujud. Ha, sebab iman tu tak cakap. Lepas ni ada sujud sejadah ya. Dia tak cakap tiba-tiba makmum yang tak nampak dia rokok lah. Ha, macam muslimat kena buat persediaan di situ ya. Takut terjadi begitu. Apa perlu kita buat? Kita boleh rokok sampai imam tu rokok balik. Tapi kalau lama sangat boleh atidah lah kan. Ya? Sebab mana mampu nak rokok. Kena imam tu tata tajafah tu hantar semua setengah muka lagi. Semuka lebih lagi ya sudah. Menjadikan kita tak larat rokok lama-lama. Macam kita nak buat? Ha, iktidal eh, balik. Dengar iman tu baca balik. Tadi tersalah. Allah tidak ambil kira bagi orang tersalah dan orang-orang yang terlupa. Tuan-tuan muslimin yang dirahmati Allah SWT sekalian. Nah, ya, sebelah lima tiga, sebelah lima tiga dah. Jadi masbuk dan uh, muafiq bukan hanya apa dia panggil apa? Uh, khusus hanya khusus rakaat pertama saja. Ya, nak bagi pada tuan-tuan bila dia sebut tadi, maka wajiblah dia terus mengikut imam dan dengan keraguan dan dia tidak boleh bangun kembali untuk membacanya semula kerana mengikut imam itu wajib. Maka situasi ini tuan-tuan, dia wajib terus mengikut imam. Ya. Sebab itu dia sebut ada masbuk dan muafiq. Ya, masbuk dan muafiq bukan hanya rokaat pertama sahaja. Ha senario ni berlaku ketika mana? Ada ketika mana makmum itu jadi muafiq ketika rakaat pertama. Dan masuk rakaat ketiga dia jadi masbuk. Eh, boleh jadi begitu ustaz ya. Boleh jadi. Kenapa? Bila masuk rakaat pertama tadi dia takdirot orang cantik dengan imam. Allahu akbar. Tiba-tiba masuk rakaat ketiga imam itu mungkin duk teringat urusan dia orang kali kebiasaan dia sembahyang masjid negeri, masjid wilayah, masjid Putrajaya dan sebagainya ya. Imam tu baca waktu rakaat ketiga tu alhamdulillah. Rentak biasa. Tidak terlalu cepat. Tiba-tiba malam tu dia cepat mungkin dengan orang mati berkali kan. Alhamdulillah. Allah, kita duk ingat imam ni biasanya tak laju. Tiba-tiba malam tu dia laju. Kita baru iyyaka na'budu wa kan iyyaka nasta'in. Duk baca rentak lama. Rentak sebagaimana imam tu di watak yang sebelum ini bukan di watak hari itu. Tengok-tengok dia rokok. Allah nak rokok ke nak sujud dia? Nak nak habiskan bacaan juga. Ha ya itu dia katakan tak perlu. Masa ketika itu dia perlu wajib ikut imam. Dia rokok sekali. Sebab apa? Ha, dia sudah menjadi masbuk ketika itu sebab kata Imam Syekh Nawawi al bintani dalam kitab Nihayatuz zin bagi orang yang solat rakaat ketiga bacaannya perlahan sedangkan imam pula baca laju eh, pecut sebab ada masalah lain berkali lain pada kadar biasa Maka makmum masih sempat tak uh, patutnya makmum sebelum ni sempat baca Fatihah tapi hari tu tak sempat tetapi imam laju semacamnya sedangkan makmum Baru baca ya kana'budu wa iyyaka nasta'in. Imam rokok maka ke, pada ketika itu makmum dikira masbuk. Ya, terus rokok bersama imam. Baru, baru, hari ini kok kita dengar ya. ataupun tuan-tuan pernah dengar sebelum ini yang mengatakan kita yang muafiq kadang-kadang jadi masbuk. Kita yang masbuk kadang-kadang jadi muafiq. Ya, ketika mana masbuk rokaat pertama saja kita jangan anggap orang yang rakaat pertama sebut itu dia masbuk sampai habis dan dia masbuk di rakaat pertama yang kedua dia jadi muafiq balik orang yang muafiq rakaat pertama tiba-tiba rakaat ketiga tadi tak sempat rukuk kata Syekh Az-Zain Syekh apa Al-Bintani ada dalam kitab dia Tazil dia kata bagi Syekh Nawawi kata orang ini juga dikira masbuk kerana tak sempat baca Fatihah sedangkan daripada awal dia ikut imam tadi dia sudah pun boleh baca Sempat baca Fatihah muafiq, tiba-tiba jadi masbuk kerana imam ada hal nak cepat. Maka dia masbuk waktu itu Fatihah yang dia baca tak sempat habis tadi, ia kena Abu Dhabi dia boleh rokok bersama dengan dengan imam ni pernah jadi tak? Kalau terjadi pada tuan-tuan jangan bimbang. Kita dikira masbuk. Fatihah tadi juga dikira ditanggung oleh oleh imam. Maka kita tak perlulah takut-takut ya maka kalau kita dah faham senang hati ya Yang saya sebut minggu lepas saya solat Tiga hari baru makmum tegur. oh ya tiga solat Aisyah dua minggu lepas Tiga rakaat Tiga hari baru makmum tegur tak tegur dalam solat jadi apa situasi itu dosa ke haram ke masuk neraka ke okey dalam situasi itu tuan-tuan kalau makmum itu lupa macam saya kalau keluar kami boleh nyanyi lagu Kita serupa boleh Sebab sama-sama lupa Tapi kalau makmum itu teringat Tapi saja-saja dia buat lupa Dia semayang tiga rakaat Situasinya solat dia memang batal lah. ya? Dan perbuatan dia juga bawa pada dosa Kerana dia dia tegur tak tegur imam ya dia tak tegur imam jadi dia nak tegur pun dia takut kalau aku tegur kan nanti nak ganti imam aku lah tegur ni subhanallah Lepas tu imam, oh apa? Batal. Ha, dia orang tak boleh berhenti saja-saja begitu. Dia orang kena solat teruskan. Maka kena lantik imam baru naik. Saya kena pergi ke belakang jadi makmum. Tak boleh saya kata, eh kita berhenti buat lain. Ha, macam imam zik daerah hari tu lah. Ya, saya cerita terlupa takbir takbir uh, takbir raya tu kan. Yang ketujuh je, tujuh kali tu. Allah Akbar. Takbir maksudnya tu buat Allah Akbar. Dia terlupa. Di situasi tu dia nak buat macam mana? Allah kalau makmum tanya lepas ni gigi aku ni aku tak tahu hukum ni dia ambil speaker dia dia pegang mic dia baling tom jatuh bawah dia ambil ambil mic dia kata tuan-tuan so, oh speaker jatuh saya takut muslimat belakang tak dengar Kita kita solat lain boleh jadi waktu itu makmum tak tahu apa makmum tak dosa imam tu dosa sengaja membatalkan solat dengan dengan sengaja tapi sebab jahil mungkin Allah maaf lagilah sebab dia kita kata jahilah sebenarnya dia, dia tak tahu. Dia bimbang takut makmum tanya aku nak jawab apa. Kalau mic jatuh alasan makmum belakang tak dengar. Dia adalah alasan saya takut makmum muslimat duduk belakang tapi bukan nampak kita nanti kan. Saya duduk sembahyang sorang-sorang mereka nak rokok macam mana. Sedangkan bukan kesalahan mic tu jatuh. Salah dia sebab tak takbir. Tapi dia balik mic bagi jatuh tu supaya alasan tu cantik tuan-tuan sekalian. Jadi tu imam tu lah tanggung dosanya. Eh, makmum tadi, kalau sengaja tak tegur, makmumlah yang menanggung kesilapan itu. Ya, ala kulli hal kalau dia tak dia tak tahu dimaafkan lagi. Ya Allah tidak menghukum bagi orang yang tidak tahu. Allah tidak menyiksa bagi orang yang tidak tahu sehingga dia dia tahu. Maka sebab itu tuan-tuan nak jadi makmum kena tahu hukum sebagai makmum. Nak jadi imam pun kena tahu juga selok-belok sebagai imam ya kalau dia sengaja, dia batal disebabkan dia sebab teringat tak ambil wuduk tadi dia boleh cakap imam ya kalau dia tengok bila dia boleh harap ni haji tolong naik imam nak. sebab saya batal tak ambil wuduk cakap terus terang ya supaya dia dia boleh ikut wallahu alam tuan-tuan dan puan sekalian walaupun satu tajuk saja makmum ragu-ragu baca al-fatihah di dalam rokok maknanya perbahasan kita tadi panjang juga iaitu makmum baca Fatihah dalam situasi dia seolah-olah tadi tak sempat ya baca Fatihah dia baca lambat imam tu rokok bila rokok dia duduk dalam golongan kalau rakaat tu ketiga dia kira termasuk kata Syekh Nawawi Syekh Nawawi tadi dalam kitab Nihatuz Zain dia kata dia termasuk orang masbuk dia boleh rokok terus ya rokok terus ya bersama dengan imam tak perlu bimbang lagi sebab dia tanggung Fatihah tu oleh imam kerana imam tu baca cepat tak selalu seperti biasa jadi kalau dia kata dia baca Fatihah bersama dengan imam tadi ada pandangan mengatakan boleh ya kerana dia bimbang takut-takut imam tu nanti baca qaf oh, Allahu akbar ha sudah Aku tak baca ada fatihah. Maka ketika itu ada keharusan dia membaca fatihah bersama dengan imam. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ikut siap-siap. Ya? Jadi, dia tahu dah. Rakaat kedua mesti imam ni memang kena orang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Waladhalin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dengar sedah. Bismillahnya. Wadduha. Allahu Akbar. Tuan-tuan nak baca ayat dalam semayang pun sekurang-kurangnya tiga ayat. Sekurang-kurangnya tiga ayat yang sempurna. Ya, nak baca surah apa? Inna a'tainakal kautsar tiga ayat. Sekurang-kurangnya tiga ayat sempurna kalau nak pendek. Jangan wadhuha terus rokok. Tak ada faedah. Sunnah tak sampai. Ya. Qaf. Allahu akbar. Ha ini kamu kena orang tu. Ha, zaman remaja dulu adalah perangai jahil kita tu kan kadang-kadang kita nak kenal kawan Allahu akbar tengok makmum belakang main ramai sikit ha aku kenal bismillahirrahmanirrahim baca sedap nun Allahu akbar makmum belakang berselerak fatihah waktu itu jahil kita tak tahu kita main tu berdosa maka solat makmum tadi ditanggung fatihah oleh Imam jadi itu maksud di situ ya. 30 makmum melabur aku baca al-Fatihah di dalam rukuk. Ya yes? disebabkan uh, dia baca tak habis disebabkan dia baca sebelum amin tiba-tiba imam rukuk dia pun rukuk sekali ya yeah? jadi uh, keadaannya sah solat tadi kerana perbuatan mengikut imam itu lebih wajib. Kita lambat sebab imam tu cepat. Dan biasanya imam tak cepat. Imam sederhana. Tapi hari itu imam ada hal lain pun, dia baca cepat. Maka fatihah yang tak habis tadi. Dan kata seorang ulama, boleh juga kita lambatkan sedikit selagi mana uh, tidak lebih daripada dua, dua rukun. Boleh? Kita sambung lagi minggu depan, mengubah niat dalam solat. Ya? InsyaAllah nak ubah niat dalam solat ni, takkan sehari satu masalah je tak? Satu masalah pun dah bicaranya panjang. Maka perlulah kita ambil faham juga isi-isi yang yang panjang itu. Kenapa? Kalau kita baca isinya sikit saja. Ya, ragu-ragu pada Fatihah yang dibaca dalam di di dalam rokok. Lalu tuan-tuan, saya berhenti sekat itu boleh? Buku 12, 4 minit, lebih kata 40 minit tapi bila cerita tu jadi lajaklah juga ya. Baru satu tajuk. Kalau kita ambil banyak lagi, banyak lagilah perbahasan ya. Di, perlu diceritakan dan nak ingat Agak berat. Wallahualam tuan-tuan. Sekadar itu. Untuk perbahasan pada hari ini. Mudah-mudahan ia manfaat. Untuk diri saya dan tuan-tuan sekalian. Dan yang baik itu. Kita jadikan sebagai ilmu. Dan dapat amal dengannya. Yang terkurang tu Mohon maaf banyak-banyak. Tentu carilah guru-guru yang lebih alim. Lagi bijaksana. Untuk kita menambah lagi ilmu. Tiada. Tiada siapa yang lebih dalam hal ilmu. Kalau nak kata saya jahil. Buat katalah. Ya, kalau tuan-tuan kata nak uh, saya baik pun katalah. Sebab kita sebagai hamba Allah itu begitulah. Yang mampu kita boleh buat, yang tak mampu itu kita kata kena usaha sampai kita dapat setakat kita boleh dapatlah. Kalau tak boleh juga Allah tidak menyiksa pada orang yang tak mampu. Ya, wallahu alam. Yes, ada satu soalan ni. Ya. Yeah. Uh, Wan Rashida, uh, Abdul Rashid boleh anu. Uh, ya. Assalamualaikum ya. okay. Ustaz. Ya ya. Saya nak tanya apa hukum uh, ada segelungan yang sekarang ni kan masjid kan tak, tak allow uh, apa tu sembahyang Jumaat ramai. Jadi dia orang ni ya. satu kumpulan dia buat sendiri sembahyang Jumaat sembahyang uh, Jumaat. Ya. Dia bukan di luar di luar di tempat bukan di luar pagar tu. Maknanya dekat tempat tempat dia duduklah. Ha ya. tadi mungkin kemungkinan satu pariah tu yang saya tahu kena ada hukum dia untuk kalau siapa-siapa yang angkat takbir dulu akan membatalkan uh, apa tu jemaat yang lagi satu tu. Jadi saya minta tak terangkan. Maksudnya dia buat uh, solat jemaat baru di luar masjid. Ya. Uh, bersama serentak tak... dengan dengan imam lah. Wallahu a'lam. Saya itu saya sangat tak tahu sebab uh, saya rasa tak, bersama. Memang tak bersama lah. Tapi dia pun tak tahu saya rasa imam tu start bila angkat takbir tu. Saya takut dia angkat takbir dulu. Ha. Saya takut dia angkat takbir dulu daripada imam. Ha, okay, okay. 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 Terima kasih. Sebab, eh. ni, ha, sebab saya rasa tak banyak ni sebenarnya terjadi waktu PKP ni lah. Sebab dia orang. Ya, yeah, yeah. ha. ya. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Okay. <coughs> okay. Kita terima kasih kepada orang yang, yang bertanya tadi. Okay. Musim PKP tidak dinafikan lah ya masjid terpaksa ditutup kami sebagai imam ni macam-macamlah aduan aduan yang berbentuk uh, protes protes, eh, protes eh. aduan yang berbentuk bila jais nak buka aduan yang macam-macamlah ada yang tak puas hati dia datang dia kena dia nak jogging dia panjat pintu pagar masuk kok pintu belakang kita nampak eh dia ni dalam suasana PKP ni dia lompat masuk ke masjid dia panjat pagar masjid bukit itu dia panjat masuk, dia terus ke bilik air ambil uduk. Ah kita pun bagi tahu dekat security check siapa dia tu, ya. dia nak sembahyang ke apa, tanya-tanya. Ini urusan saya dengan Allah Taala. Oh, bahasanya pun agak sombong, ya. Dia biasa bahasa sombong. Ada orang nak izin dia solat. Ah uh, pada, pada ketika itu security check tak boleh solat di sini, cik. Takkan tak boleh kot. Di luar masjid, luar pun tak boleh. Kalau atas tak, atas tak pun tak boleh. Dalam kawasan masjid pun tak boleh. Saya boleh report polis sekarang. Ha, sebab dia masuk tadi dalam suasana sombong. Tapi alangkah kalau dia cakap baik tadi, saya rindu masjid sangat. Wahai Tuhan, apa, jaga, tolonglah izin saya solat. Di luar perkarangan ni pun tak kisah. Pak Rukat, saya nak balik sebab tu. <coughs> Karena terlalu rindu masjid. Tapi dia jawab, ini urusan saya Allah Ta'ala. Dia kau pagar kalau masuk rumah orang, wow, ketuk kepala, boleh sakit cuma. Sebab cara kita nak menyelesaikan masalah bukan begitu ya. Tak boleh masuk, kita fikir rumah kita. Sebab Nabi kata apa? Ju'ilatil ardu li wa li ummati eh ya, dijadikan bumi itu uh, untuk aku dan untuk umatku ah uh, tahuran wa sajidan ya. hadis Rasulullah Maksudnya dijadikan bumi ini untuk aku dan umatku untuk bersih diri masuk tahura tadi untuk wudu tayamum dan sebagainya wasa dan tempat sujud maksudnya orang-orang yang apa tak boleh solat di masjid masjid tak ada atas bumi pun boleh contohnya kita pergi tepi pantai baru-baru ni kita tengok dah buka fasa kedua semua tepi pantai, Masya Allah. Macam lupa diri. Ya, penuh di pantai. Pakat solat atas tanah. ya tak bentang. Ha, uh, canvas pakat solat. Boleh atau tidak? Boleh solat begitu. Jadi hukum kita kaitkan dengan isu tadi. Pernah ditanya kepada saya. Uh, di di Kedah. ya, eh, dia orang buat solat di bawah pokok terasi. Solat sebenarnya uh, masjid diumum oleh kerajaan ya, sesuatu qaryah contohnya di Bukit Jutong dia ada tiga surau. Ya surau Seroja, surau Rabung dan surau Membar. Dia di bawah masjid. Maka bila kerajaan istihar masjid Bukit Jutong sebagai masjid Jumaat, maka dia tidak boleh buat masjid di tempat yang kedua. Contohnya Jumaat tidak boleh dibuat di masjid surau yang lain. Kerana kerana pengisytiharan begitu ya maka hukumah pihak kerajaan jabatan agama ada hak ya menangkap uh, menutup dan sebagainya kerana mereka mengisytiharkan masjid yang ada jumaat masjid sana masjid jami' bukan masjid yang surau jadi kalau sekiranya kita buat maka pihak berkuasa uh, boleh buat tindakan ya ya yeah? boleh ambil tindakan di atas uh, keterlaluan itu Ya, kerana tak boleh ber PKP, tak boleh masuk masjid. Hanya pok AJK dan kumpulan-kumpulannya saja. Bahasa-bahasa pun yang dilontarkan cukup cukup menyedihkan. Kita tak asuk pada ibadah adalah satu perkara yang baik. Tetapi tak asuk menuduh ini semua dia kata pilih kroni-kroni dia saja. Hanya datuk-datuk -datu saja boleh masuk masjid. Sri-Tan Sri saja. Raja saja boleh solat. Apa? Apa kejadah hanya solat ini? Tuhan boleh terima solat. Habis kau solat kat luar tu, Tuhan boleh terima dengan dengki macam tu. Takkan kita dengki pada pangkat orang. Takkan kita berdengki pada kedudukan orang. Orang tu lahir jadi raja. Kita kenapa lahir tak jadi raja? Kita nak marah. Tak boleh. Dalam kehidupan ini, ha, Kullu bani Adam min ya, semua anak-anak Adam itu daripada tanah. Yang membezakan antara tanah itu putih, hitam, kaya, miskin adalah at-tuqa iaitu takwa. Ya di situlah menunjukkan takwa. Takwa ini nilai dia lebih tinggi daripada orang kaya. Lebih lebih tinggi daripada sultan. Lebih tinggi daripada pangkat perdana menteri. Takwa. Satu je perkataan takwa. Jadi kalau raja itu bertakwa lebih hebat daripada orang susah yang bertakwa. Ya. Maknanya kalau orang bersusah tadi tidak ada sifat iri hati. Dia bersama martabat dengan raja. Jadi, itu dalam hal ini kita tak perlu uh, menuding jari lah. Kalau tak boleh berjumaat uh, di masjid kerana memilih bulu dan sebagainya. Tidak ada isu itu. Berlaku di Putrajaya pun begitulah. Menuduh Bilal imam tadi memilih orang-orang yang kaya untuk solat. Macam kami ni, marahai ni, jangan harap tepi pagang. Itu ha, yang dia wujudkan satu lagi kumpulan. Solat di luar pagar. So, perbuatan itu pandangan ulama dalam hal ini kalau ikut pandangan ulama di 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 apa di, di Malaysia lah berdasarkan pada majlis fatwa dia mengatakan tidak boleh jadi uh, tidak boleh berlaku solat dalam satu waktu dua masjid yang dekat. Ya, tidak boleh berlaku dua solat dalam satu waktu. Dua imam dalam satu waktu. Contohnya Jumaat, luar tu pun Jumaat, dalam Jumaat. Hak belakang tu yang protes, hak dalam yang kerajaan punya Contohnya Tajaan kerajaan Takkan Allah nak terima Solat orang kerajaan saja Kita pun orang terima Tapi perbuatan kamu Kena ingat Kamu telah Mengadakan Dua jemaah Dalam satu waktu Ini perbuatan itu Boleh membawa kepada Solat tidak diterima ya? Takut tertolak Daripada jemaah Terjadi solat sunat biasa Ya Kerana apa Jemaah Dan solat waktu Solat fardu sekalipun Kami pernah solat di masjid dulu Di masjid di di Mesir lah kami apabila bertemu dengan kumpulan yang solat solat fardu penuh full full ya solat yang 4 rakaat kami musafir nak buat uh, dua rakaat yang kita pegang solat orang musafir tak boleh ikut orang solat tamam habis tunggu bagi dia habis sembahyang baru kami sembahyang lain sebenarnya dalam bahasa pandangan kita pegang begitu. eh ya? pandangan kita lalu kata orang Arab Mesir mari sini siapa ketua kamu mari sini dia berkata, kamu tahu tak? Kamu semayang tadi serentak dengan kami hukumnya la solata. Uh, tidak ada solat dalam satu waktu. Tidak ada dua solat dalam satu waktu. Tidak ada dua imam dalam satu waktu itu. Kalau tidak, mesti jarak ataupun berasingan dan sehingga orang yang asal. Selepas azan tadi, dia sempurnakan solat itu. Orang yang apa, karyah tu habis semua. Sehingga tak ada orang lain dah. Maka kumpulan baru datang. Kitalah orang kumpulan baru itu boleh buat berasingan begitu. Tapi kalau serentak satu waktu tak boleh, hukumnya haram boleh tu. Ha, jadi dalam suasana itu tuan-tuan berhati-hatilah dalam kita nak istimbat sesuatu hukum. Ha, ya, kadang-kadang kita melulu dengan nafsu. Bukan kita buat sesuatu hukum dengan dengan berdasarkan hukum sama ada hukum itu yang dikeluarkan oleh jabatan mufti ataupun jabatan jabatan agama lah ya. Contohnya, kita banyak bersangka tak baik. Dalam hal ini, mudah-mudahan kita doa lah. PKP tak berlaku lagi. Cuma sekarang pun masih jadi lagi. 500 ditetapkan di satu masjid. Masih ada orang kata orang-orang kayangan sahaja yang boleh masuk. Orang tak kayangan tak boleh masuk. Bila kita bertemu orang yang tak kayangan, dia kata, eh, tak adalah. Kita niat datang kalau Allah boleh masuk je. Mudah je pun. Ya? Yang tak boleh tu sebab satu dia datang lewat. Kota dah penuh first come first serve. Dia datang lewat. Itu yang dia cuba nak buat di rakaat ya. Ya. Itu yang dia katakan dia cuba nak buat di uh, solat di satu tempat yang lain. Saya pernah jadi sekali di Subang Jaya, Masjid SS3. Ya. Masjid SS3 dekat Petronas ya. Subang Jaya situ surau an-nur surau ni masjid an-nur apa ada situ ada dua parti pas dengan amno saya sebut tu terang eh? sebab saya jadi bahan bahan tuhmahan pas pada ketika itu uh, saya jadi imam dilantik oleh nazir di situ jemput saya pergi jadi imam habis saya jadi imam eh, masa tu saya imam masjid Bukit Julu ni surau lama saya pergi ke situ saya jadi imam dia orang kata kalau bagus diterima oleh masyarakat kita terus nanti lah imam situ imam maghrib dengan Aisyah habis saya tengok kita assalamualaikum warahmatullahi Allahu akbar ada terus jemaah solat di belakang okey ada terus apa jemaah di belakang solat saya ingat siapa ni okey lagi terus habis habis sembahyang pengerusi panggil masuk dalam ustaz masuk jap kita sembang sikit masuk dalam pengerusi kata ustaz jemaah ni daripada dulu Ustaz. Masjid ni solat Jumaat dua kali. Ha, tu dan Tuan puan yang tanya tadi kan. Masjid ni solat dua kali Jumaat. Sebab itu kerajaan ambil alih. Dia agama ambil alih. Zaman tu zaman Ustaz Taufik dia kata ambil alih. Sebab apa? Kita jemaah yang dilantik imam boleh Jais ini jadi imam Jumaat habis dia pun habis-habis disembahyang lain usolli fardhu jumaati. Boleh macam tu. Padahal imam tadi bukanlah fasik, munafik, kafir pun. Ya. Beza parti je pas dengan AMNO. Ha, dia sebut sekarang boleh bergani baru pun. Ha, ya, jadi satu kerajaan. Kenapa dulu tak boleh? Sampai solat tak sah. Ya Allah, apa fikrah yang kamu pegang? Dalam hal itu kita sedih, sedih ya. Habis habis sembahyang, nak salam dia tak nak salam. Suruh tangan, dia pusing muka sebelah lain. Eh, hey, aku nak marahnya kalau orang fasik Pangai apa orang lagu ni ya Allah. Tok pengurus kita. Ustaz jangan jangan salah orang masuk sini. Itulah totok punya hijau tu. Saya kata astagfirullahalazim Haji, saya tak pernah menghina sesiapa. Saya datang nak jadi imam, kalaulah makmum tu pas ke Amno ke Cina ke India ke Kadazan Iban ke yang Islam masuklah sekali. Tak peduli kita imam ya, semacam saja. Nak menyembah Allah Taala. Tapi tiba jadi dua puak. Puak yang keras ya kerana nak membalas kot uh, ketidakpuasan hati mereka nak menguasai surau tersebut ya wallahu alam sampai ke tahap begitu sekali ya uh, ya pernah pengalaman gitulah wallahu alam kalau sekiranya tak tak tercapai dia punya jawapan tadi uh, saya mohon maaf kalau sekiranya terjawab insyaallah saya akan tambah lagi aku pasal terhadap soalan ini berdasarkan InsyaAllah kita lihat juga Majlis Patua Kerajaan Negeri Selangor Apa patuanya terhadap Bagi mereka yang Solat berjemaah asing Di luar kan Sebab apa? Kalau ikut hukumah dia kata Selagi masjid itu Kita boleh buat di tempat yang lain Ketika mana kemarau Hujan yang lebat Kita nak pergi semayang Jumaat di masjid tu terputus Hubungan nak pergi tak boleh Maka hari tu hari Jumaat ya, maka boleh walaupun kita dengar suara khutbah di masjid sebelah tapi kita nak pergi tak boleh kita boleh sunat buat sekali lagi di sebelah sana untuk grup kita di sana ya boleh begitu sebab nak pergi tak boleh hujan lebat titi putus nak berhubung pergi tak boleh tapi suasana sekarang tak boleh disebabkan sekatan ha? kerana wabak lebih kurang terputus titi lah juga kan jadi dia orang kata kalau begitu boleh buatlah ha? kata pihak Jabatan Agama tu saya nak nak rujuk balik secara secara inilah dalil yang jelas ya. Uh, supaya kita dapat uh, mengamati sesuatu dalil hukum itu berdasarkan kepada dalil dan kiasan. Adakah dalil yang mengatakan harus buat sebelah itu umpama kita disekat tak boleh masuk ke dalam disebabkan uh, umpama kias pada putus hubungan tadi. Ya uh, dan ni nak masuk sebab disekat oleh pegawai yang sana buat disebabkan terputus memang nak pergi tak boleh sungguh sunat kita buat kembali di sebelah sana maka tuan-tuan sekalian insya-Allah minggu depan sempat kita kupas lagi isu dan tajuk ini kerana cantik ya cukup baik untuk kita jadikan pedoman dalam kehidupan kerana sesuatu masalah itu kadang-kadang fiqh itulah fiqh terlalu luas dia bergantung pada senario Uh, situasi kalau situasi itu berubah dia akan berubah sampai uh, ikut senario itu wallahu alam uh, yang dapat uh, apa jawapan yang baik insyaallah kita akan tambah lagi minggu depan bersama Dali-Dali yang yang mantaplah insyaallah ya pada hari ini sebagai gambaran awal dulu mudah-mudahan ada sikit jawapan pada persoalan tadi wallahu alam dah mau banyaklah kalau terpanjang ya Ada lagi? Kita kalau tak ada kita nak stop dulu. Kesian pada sahabat-sahabat yang lain yang mungkin ada. Jadi lagi. Ya? Okey kita buti serat itu beri peluang pada tuan-tuan yang nak masak, nak sediakan makan, nak pergi ke mana-mana bolehlah. Musim fasa ketiga dah ada kebelasan sikit tapi SOP jangan jangan kita tak jagalah insya-Allah ya. Kita tangguh dengan sebelum tu kita baca doa dulu. Allahu billahi nasyaitan. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم لا مانع لما ما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع الجد منك الجد اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا واثنا ولا تؤثر علينا واعطنا ولا تحرم علينا رب زدنا علما وارزقنا فهما اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعله هزنا سهلا اذا شئت سهلا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير اللهم إنا نعوذ بك من كل بلاء وعذاب الآخرة اللهم إنا نعوذ بك من من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله تتنقل من كفرة المجلس صوت العصر سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر من الانسان في خسر الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق بالصبر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نبدا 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 والله والله والله